Terima kasih semua rakan-rakan media yang hadir hari ini. Kita telah hadir hari ini pada SKM dan saya telah diberikan satu taklimat secara agak perinci oleh Tuan Rosli, Ketua Pegawai Eksekutif SKM dan juga Timbalan Timbalan CEO, Ketua Pegawai Eksekutif Tuan Amran dan juga setiausaha bahagian dan pengarah-pengarah yang lain. Antara yang saya nak maklum, kalau kita tengok di Malaysia sekarang ni, kita ada 15,809 koperasi. Ada beberapa yang tidak aktif, ada beberapa yang sedang dipulihkan, ada sebelum ni ada beberapa yang telah dibatalkan pendaftaran. Kalau kita tengok antara yang kelompok terbesar koperasi paling banyak berada di Selangor, 2,114 koperasi yang didaftar di Selangor. Kalau kita tengok di Lembah Kelang saja 3,286 yang berdaftar. Koperasi ni penting sebab kalau kita tengok ada lebih daripada 7 juta. Kalau exact figure dia agak-agak 7.31 juta ahli. 1.31 members of our Malaysian public are part of kooperasis. So koperasi ini is a big part of the economic backbone of the country. Also kalau kita tengok jumlah aset yang dipegangi oleh koperasi-koperasi ini adalah 159.61 bilion. 159 billion worth of assets is held by these 15,000 odd koperasies. And I think so far SKM has worked well because they are also working together. They have memorandum of understanding dengan banyak koperasi, bukan saja di Malaysia tetapi di luar Malaysia. Contohnya koperasi-koperasi yang ada kerjasama adalah dari India, South Korea, Cambodia, Swaziland dan baru-baru ni Indonesia. So it's something which is growing. It's growing, they're developing and they're getting further. Kalau kita tengok tahun baru, their achievements last year, untuk membatalkan target adalah 440, tetapi yang dicapai 500. Sasaran bagi tahun ini untuk pembatalan adalah 427. Bukan kita SKM I think doesn't have the intention to batal macam tu, tetapi ada yang saya dimaklumkan susah kita cari di mana Setiausaha Agong, pengerusi, alamat tukar tidak dapat dikesan. So itu adalah satu. Tetapi bagi yang baiknya kita boleh tengok penubuhan koperasi baru yang harap-harap target last year 600, tetapi yang capai 1,001. Dan untuk tahun ni target adalah 650 koperasi baru. Untuk pemulihan koperasi last year 2023 yang target 35, tetapi yang telah dibaik pulih 92. Untuk tahun ni target dia 32. Ahli yang ada di sini, yang tadi saya bagi data bagi Selangor dengan wilayah tu, bukan ahli, dia adalah jumlah koperasi. Ahli itu adalah ahli seluruh negara. 2022. Kecuali bilangan koperasi saja yang 2023. Yang lain tu pasal ada ikut akaun yang beraudit lah. So in short, I think semua up to date. Only thing yang jumlah ahli itu saja dia pakai 1 tahun ke belakang lah. 2022 lah. Okay. Seperti yang saya dimaklumkan tadi. Okey, untuk makluman ya, anggaran koperasi yang terjejas banjir, yang baru-baru ni kan ada banjir, kita ada 36 koperasi, yang mana Terengganu 14, Kelantan 7, Pahang 10, Johor 5. Yang mana keseluruhan jumlah yang dipun ialah sebanyak 600,000. Jadi kita ada peruntukan 2 juta, tapi setakat ni yang diguna, kita tak pastilah sama ada kehadapan ni ada lagi banjir ataupun tidak kan. Itu ikut kepada ramalan gaji cuaca.
ada lagi banjir-banjir, tapi yang terkesan oleh kepada koperasi-koperasi, utamanya premis-premis mereka rosak, tanaman mereka rosak dan sebagainya lah ya. Selalu banjir, itulah dia punya isu yang timbul. Maksimum 30,000. Maknanya kalau satu koperasi tu, kalau bencana tu katakan kerugian yang ditaksikan 100,000, kita maksimum 30,000. Kalau dia mohon 20,000, 20,000 lah kita beri. Bergantung pada permohonan. Tapi ceiling dia ialah 30,000. Ada sektor pertanian yang kebanyakannya lah ya, pasal tanaman musnah di taman nenas, tebu dan sebagainya. Lepas tu lagi ni macam ternakan ikan, kolam masuk air, lepas tu ikan lepas, ataupun dia punya sangka-sangka tu rosak, musnah disebabkan oleh banjir, kita bantu. Jumlah koperasi PKS Urusan SME kecil sederhana. dia tak ada, SME tak masuk. Ini koperasi saja. Koperasi saja. Kita bantu untuk koperasi, bukan untuk SME. Ada banyak dana yang sedia ada. So kalau kita tengok seperti tadi macam Ketua Pegawai Eksekutif Tuan Rusli ada bagi tahu, di sini juga ada TBKK. Apa tu TBKK? Tabung bantuan kecemasan koperasi. Kalau kita tengok, ini wujud sejak 2010 lagi. Dan kalau kita tengok pencapaian 2021, mereka telah bantu 60 lebih koperasi. 2022 86 koperasi, 2023 47 koperasi. So dia membantui melalui koperasi. Kalau kita tengok untuk bantuan bencana dari PKS atau PMKS, dia ada dari kedudukan negeri ada bagi bantuan, pusat hikmat sendiri ada, parlimen ada bagi bantuan. So dia ada banyak-banyak dana. Tapi khusus untuk dia, macam contohnya IKMA, IKMA, we also have that which is readily available. So tapi yang kalau kita cakap pada hari ini hanya untuk koperasi saja. So bantuan ni disalurkan dan diberikan kepada koperasi untuk ahli-ahli mereka ataupun bantuan perniagaan mereka. And also kalau kita tengok, koperasi dia bukan saja ada dana daripada persekutuan, tetapi dia ada dana persendirian mereka dan dalaman mereka untuk tolong juga. Itu PKS. Itu PKS. PKS data itu, saya ingat data itu masih lagi kita sedang dapatkan. So we will give you the data when we have it, and we will provide you the detailed statistic. Mungkin lepas ni saya akan minta pegawai saya buat selidikan untuk dapatkan angka yang berapa kita ada pada masa ni. Tapi kalau tak silap saya, SME Corp pun dia ada bantuan tersendiri dia. Tapi saya tidak tahu sama ada khususnya untuk banjir ke tidak. Mungkin sebab dia ada banyak lagi pembiayaan yang mereka juga berikan. Untuk tahun ni 36. Tahun 2024. Yang banjir baru-baru ni. Kita dah ada 36 permohonan dah. 36 permohonan. Yes. Belum diluluskan lagi ataupun dah Dalam proses kita meluluskan. Kami telah memberi grant bernilai RM3,000 kepada peniaga-peniaga yang terjejas, dan yang telah mendapatkan bantuan adalah 15,000 peniaga. Bantuan ini, grant ini melalui tekun, dan jumlah dia adalah 50 juta. Yang kita ada, kita berikan dana 3,000 untuk melalui tekun untuk 15,000 peniaga. So setakat ini kalau kita tengok, memang permohonan akan bersambungan, kecuali saudari bagi saya tahu tak ada banjir lagi di Malaysia. So permohonan itu akan berlangsungan, berterusan. It will continue. It's not a two-day effort. Kerajaan memang kita nak bantu bukan untuk hari ini saja. Bila ada pertolongan atau pembantuan yang diminta, kerajaan sedia tolong. Ini kerajaan madani.